Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Okay. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana syrah lana sudurana wa lana umurana wa ahlil uknatan min lisanina yafqahu qaulana. Allahumma sstailaina hikmataka wanshur 'alaina min khazaa'ina rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, terima kasih semua yang datang pada pagi ni yang join cikgu pada kelas pagi ni. Cikgu nak tutup video kejap. Okey. Pada pagi ni cikgu akan sambung dengan topik yang ke-6 daripada sukatan silibus KBSM Tingkatan 5. Cikgu okay, tahu sebahagian besar, sebahagian besar masih belum belajar topik ini. Tetapi topik ini insya Allah satu topik yang tak susah sangat. Kalau kita faham konsep yang betul, insya Allah topik ini antara topik yang paling kita suka dan mudahlah. Untuk pengetahuan awak, topik ini akan diuji dalam kertas satu. Iaitu uh, biasanya satu atau dua soalan lah. Satu daripada pilihan tu, satu lagi daripada gabungan. Dua soalan, tapi minimum satu soalan lah. Apa yang kita akan belajar dalam topik ini, pengiraan dia tak banyak. Pengiraan dia tak macam fungsi trigonometri, tak macam vektor. Dia punya pengiraan dia tak, tak complicated sangat, insyaAllah. Dia punya konsep sahaja yang kita faham. bila kita faham konsep yang betul, pengiraan dia sangat simple. Dan kita akan, topik ini akan membantu banyaklah dalam kertas satu. Jadi cikgu tak nak buang masa lagi, cikgu akan pergi, cikgu akan explain one by one eh. As if awak belum belajar lagi, jadi Cik cikgu rasa semua belum belajar lagi. Sebelum cikgu pergi ke soalan-soalan yang cikgu susun ini, cikgu akan ajar awak dulu macam mana nak uh, strategi untuk menjawab pilih atur dan gabungan. Sebelum itu, cikgu akan explain konsep dulu. Okay, cikgu akan tutup video. Dalam topik ini, kita pecah kepada dua bahagian. Eh? Iaitu, pilih atur dan gabungan. Pilih atur ni dalam bahasa Inggeris kita panggil permutation. Pilih atur ataupun dalam bahasa Inggeris permutation. Apa permutation ni? Pilih atur sebenarnya berasal daripada dua perkataan lah. Iaitu pilih dan atur. Iaitu dua proses eh. Pilih dan atur. Okey. Cikgu nak cerita sikit apa maksud pilih atur. Katakan cikgu ada tiga kad. Tiga keping kad. Yang berlabel A. Kad yang kedua berlabel B. Kad yang ketiga berlabel C. Sekarang cikgu nak pilih ketiga-tiga kad. Ha, jadi perkataan pertama pilih. Pilih ketiga-tiga kad. Pilih tiga kad daripada tiga yang cikgu ada tu, pilih semualah. Dan cikgu nak susun tiga huruf ini membentuk kod tiga digit ataupun password tiga digit. Okey, jadi cikgu pilih tiga-tiga. Password pertama yang cikgu boleh pilih dan cikgu boleh buat adalah A B C. Ini kita panggil susunan pertama iaitu aturan yang pertama cikgu dah pilih tiga kad dan cikgu aturkan dia membentuk susunan yang pertama okey dengan tiga kad yang sama cikgu boleh tulis juga a c dan b okey jadi dua susunan dah walaupun tiga kad yang sama dah jadi dua susunan okey kalau cikgu tukar sikit lagi b a c dah jadi susunan yang ketiga Okey. Ataupun B, C, A. Susunan yang keempat. Susunan yang kelima, cikgu tukar sikit. C, A, B. Dan C, B, A. Okey. Cikgu nak tanya awak. Selain daripada enam susunan yang berbeza, cikgu boleh susun dengan tiga huruf A, B, C ni. Ada lagi tak susunan lain yang cikgu tertinggal? Cuba awak tengok. A, B, C ada. A, C, B ada. B, A, C. B, C, A. CAB, CBA. Okay, jadi cikgu rasa ini semua adalah semua sekali susunan yang cikgu boleh buat menggunakan tiga huruf. Kalau lebih huruf, banyak lagi lah susunan. Sekarang cikgu ada tiga huruf. Jadi enam susunan yang berbeza ini, ini kita panggil bilangan susunan iaitu bilangan kod yang cikgu boleh bentuk dan inilah yang kita panggil pilih atur. Kita pilih tiga kad dan kita atur ketiga-tiga kad berapa banyak susunan yang berbeza yang kita boleh buat menggunakan tiga kad tersebut? Jawapannya adalah enam susunan. Enam susunan berbeza. Ataupun enam kod berbeza. Ataupun enam password yang berbeza. Okay. Jadi kalau tiga kod ataupun tiga huruf, kita boleh susun, kita boleh senaraikan, kita boleh dapat jawapan dengan mudah. Bagaimana kalau kad yang cikgu kena susun itu makin bertambah? Bukan tiga, tapi empat. Contohnya, empat. A, B, C dan D. Ha, dah jadi makin banyak. Okey, empat kita boleh senaraikan lagi. Iaitu, kalau cikgu nak senaraikanlah A, B, C, D. Susunan pertama. A, B, D, C. Susunan kedua. Okey. A C B D susunan ketiga dan sampailah yang terakhir iaitu D A sorry yang terakhir D C B A kalau kita nak susun banyaklah cikgu nak senarai pun tak tersenarai tapi kalau cikgu tanya ada berapa susunan berbeza yang kita nak yang kita boleh susun menggunakan empat huruf yang berbeza iaitu A B C D kita boleh kira menggunakan kaedah permutation ataupun pilih atau yang cikgu akan ajar sekarang. Jadi kalau awak nak senaraikan semua sekali itu kalau awak tak belajar topik permutation awak boleh senaraikan semua sekali. Tapi disebabkan oleh nombor makin besar makin besar makin besar, awak nak senarai pun dah tak boleh buat dah. Jadi kita datang dengan kaedah dan formula untuk membantu kita mencari berapa bilangan susunan berbeza yang boleh dibentuk apabila kita nak susun uh, sesuatu, huruf atau nombor. Okey, tengok betul-betul eh. Cikgu nak ajar. Formula yang pertama iaitu pilih atur ataupun permutation. Okey. Yang pertama. Okey, yang pertama. Kalau kita ada, kalau diberi, kalau kes yang pertama diberi n objek, N objek ni contohnya tiga huruf tadilah ABC. Itu kita panggil tiga objek. Okey, tiga huruf. Dan kita nak susun semua. Susun semua. Jadi berapa susunan yang kita boleh buat? Formulanya ialah N. Okay, kita tulis kat sini. Bilangan susunan. Supaya bila awak rujuk notanya awak fahamlah. Bilangan susunan eh, susunan pula. Susunan ialah n factorial. Ah, okay, first time jumpa. Simbol factorial. Factorial ini merujuk kepada simbol dekat kalkulator awak. Cuba tengok kalkulator masing-masing. Awak tengok ada satu simbol iaitu tanda seru terbalik. Jumpa tak dalam kalkulator awak? Dia warna kuning. Dia kena guna shift punya button. Dekat bahagian atas. Bahagian kanan atas. Ada tak? Ada. Jumpa eh. Itu maksudnya simbol factorial. Okey. Simbol factorial ni. Cikgu bagi tahu explain dulu simbol factorial ni maksud apa. Simbol factorial ni sebenarnya bermaksud. Kalau kita ada n factorial. Ini bermaksud n darab dengan n tolak 1. Darab dengan n tolak 2 darab dengan sampai last kali darab dengan 1. Itu maksud n factorial. Sebagai contoh, sebagai contoh, kalau 3 factorial, ini bermaksud 3 darab 2 darab 1, iaitu 3 darab 2 darab 1 sama dengan 6. Kalau awak tekan kalkulator 3 dan tekan simbol factorial, awak akan dapat jawapan dia 6. Okey, boleh cuba eh. Boleh cuba dekat kalkulator masing-masing. Jadi, cikgu kembali kepada apa yang cikgu nak ajar untuk kaedah yang pertama ni. Kalau kita ada enam objek, kita nak susun semua sekali. Maka bilangan susunan adalah n factorial. Okey, sebagai contoh, contoh dekat atas. Cikgu ada tiga huruf iaitu A, B dan C. Cikgu nak susun. Okey, cikgu tukar sikit. Cikgu ada empat huruf. Cikgu nak susun ke empat-empat ini untuk membentuk kod empat digit yang berlainan. Berapa bilangan kod berbeza yang cikgu boleh bentuk? Jawapannya ialah empat faktorial. Empat huruf kalau susun semua sekali, empat faktorial. Jadi kalau empat faktorial, empat darab tiga, darab dua, darab satu. Ini sama dengan dua puluh empat. Boleh faham tak sampai sini? Guys. Okay. Okay. Kejaya eh. saya bagi saya 10 saat. Ada orang tak dapat link. Okey. Cikgu teruskan. Ha, ini adalah yang pertama. Okey, kalau kes yang pertama ni very straightforward lah. Awak ada 20 objek, awak nak susun semua sekali. Berapa bilangan susunan berbeza, awak ambil 20 factorial sahaja. Kalau awak ada 10 objek, awak nak susun semua sekali, awak ambil 10 factorial. Okey, yang kedua eh. Sebelum cikgu pergi yang kedua, cikgu nak introduce satu lagi formula n factorial ini boleh kita guna satu lagi formula yang alternatif iaitu formula P. Ini sebenarnya bersamaan dengan n p n. n factorial bersamaan dengan n p n. Okey, formula P ni awak tengok dekat kalkulator awak. Awak dekat simbol dekat simbol darab tu, cuba awak tengok dekat simbol darab. Dekat bahagian warna merah tu, teks yang warna yang kena tekan shift tu awak nampak tak n PR. Ada nampak tak button ni? Ada. Ha, ini adalah P stand for permutation. Iaitu kalau kita ada 10 objek, contohnya eh, kita pilih dan atur ke 10-10nya, maka itu adalah 10 P10. Jadi 10 P10 sama juga dengan 10 factorial. Nah, jadi kejap lagi kita akan jumpa simbol yang kedua ni, cikgu akan ajar cara nak guna dia. Cuma dalam uh, bahagian pertama A ni, iaitu susun semua sekali. Selain kalau kita tak nak guna N factorial, kita boleh juga guna N, P, N. Dua ni adalah sama. N, P, N sama dengan N factorial. Okey, itu yang pertama eh. Yang kedua. Sekarang, kita ada diberi n object kita nak pilih atau ataupun kita nak susun r object pada satu masa okey tengok eh contoh dia diberi n object kita nak susun r object pada satu masa jadi bilangan susunan bilangan susunan ialah N P R guna button yang cikgu baru beritahu tadi N P R sebagai contoh ok diberi A B C D empat huruf A B C D soalan kata cari bilangan cari bilangan kod Tiga digit. Ha, berbeza yang boleh dibentuk daripada empat huruf di atas. Kita diberi empat huruf. A, B, C dan D. Tapi seorang kata, bukan nak guna semua. Kita nak guna tiga sahaja pada satu masa untuk membentuk kod tiga digit. Jadi kalau kita nak senaraikan, dia boleh, jadi, dia, dia boleh jadi A, B, C. Ini kod yang pertama. Boleh jadi A, B, D kod yang kedua sampailah kod yang terakhir mungkin kod yang terakhir di CB okey gua pun tak tahu kod yang terakhir kita boleh susun berbeza-bezalah cuma kalau kita nak cari berapa bilangan susunan yang berbeza berapa bilangan kod yang berbeza okey formula dia ialah 4 kita ada 4 huruf pada satu masa kita nak susun 3 kita pun tekan kalkulator 4 P 3 Okey, cuba bantu cikgu tekan kalkulator. 4P3 sama dengan berapa? 24. 24. Jadi kita ada 24 kod berbeza yang kita boleh hasilkan daripada empat huruf yang diberi. Boleh faham tak so far sampai sini? Boleh. Boleh. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga. Yang ketiga eh. Okey, sekarang ni cikgu nak bagi ke case yang lebih complicated sedikit. Katakan sekarang cikgu ada N objek. Katakan eh. Katakan cikgu ada 5 objek. 5 objek bebas. Okay. Iaitu A, B, C, D dan E. 5 objek bebas sebagai A, B, C, D dan E. 5 objek lah. Okey. Soalan kata, berapa cara untuk menyusun? Okey, susun kelima-limanya. Susun kelima-lima objek ini membentuk kod yang berbeza. Jika, Tidak dia letak syarat dia. Jika A dan B mesti disusun bersama-sama. A dan B mesti disusun bersama-sama. Ini contoh situasi yang ketiga. Awak ada lima objek, iaitu lima huruf lah. A, B, C, D dan E. Kemudian dia kata susun kelima-lima. Tetapi syarat dia, dua huruf ni, A dan B, mesti disusun bersama-sama. Okey, kes ini kita panggil, kes ini kita panggil objek bersama-sama. Cikgu nak buat nota sikit. Ini kita panggil kes bersama-sama case, objek disusun bersama. Objek mesti bersama. Mesti. Bersama. Okay. Contoh eh. Kita ada lima objek. Dan kita ada syarat tambahan. Susun kelima-lima ini. Tetapi objek A dan B, huruf A dan B mesti disusun bersama. Dengan kata lain, mereka tak boleh berpisah lah. Macam mana kita nak buat? Okey, dengar eh. Mula-mula sekali, mula-mula sekali A dan B ni, kita anggap dia sebagai satu objek, iaitu A, B. Sebab dia memang tak boleh dipisahkan. Dan C sebagai objek bebas lah. D sebagai objek bebas dan E sebagai objek bebas. Jadi AB ni mesti bersama-sama kerana syarat dikatakan, syarat diletak sebagai dia tak boleh dipisahkan. Jadi objek A dan B ni kita anggap dia satu kerana dia tak boleh dipisahkan. Jadi sekarang, effectively kita ada empat objek bebas, bukan lima lagi. Kerana A dan B mesti disusun bersama-sama. Boleh faham tak sampai ni? Boleh. Boleh. Sekarang, kita ada empat objek bebas. Instead of 5, kita ada 4. Jadi, cara nak menyusun keempat-empat ini ialah, tengok eh, bilangan susunan. Mula-mula kita susun keempat-empat objek di atas, iaitu dengan cara 4 faktorial. Sebab kita ada 4 objek bebas. A dan B dianggap 1, C 1, D 1 dan E 1. Jadi, kita ada 4 objek bebas. Okey, sekarang kita susun mereka berempat. Bagi setiap susunan yang mana A dan B berada, A dan B ni boleh tukar tempat. Dia boleh A berada dekat kiri, B berada dekat kanan. A dekat kanan, B dekat kiri. Jadi dia boleh switch tempat. Jadi kita kena darab dengan 2 factorial sebab 2 ini adalah dua objek dalam A dan B. Jadi dua antara A dan B ni boleh ditukar tempat dengan dua faktorial cara. Jadi inilah bilangan susunan yang kita boleh bentuk uh, mengikut syarat yang soalan ni bagi. Jadi 4 faktorial darab 2 faktorial. Cuba tekan kalkulator dapat berapa? 8. Berapa 8? Ah 48. 48. 48, 48 cara. ataupun 48 susunan. Okey, cikgu tunjuk contoh satu lagi eh. Ya. Contoh kedua. Katakan uh, cikgu ada sekarang 8 huruf. A, B, C, D, E, F, G. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, H. Ada 8 huruf. Okey, ada 8 alfabet semua. Soalan pertama. Berapa cara untuk menyusun kelapan-lapan ini? Kalau tanpa syarat diberikan tanpa sebarang syarat. Okey, kalau nak susun semua sekali tanpa syarat, of course 8 factorial cara. Boleh faham tak? Kalau soalan kata berapa cara untuk menyusun ke 8, -8 itu tapi tak ada apa-apa syarat tambahan, maka kita ikut kaedah yang pertama tadilah, kita susun dia dengan 8 factorial cara. Okey, sekarang ada syarat. Cikgu nak tunjuk soalan yang ada syarat. Dia kata berapa cara untuk menyusun ke lapan huruf ini jika A, B dan C mesti disusun bersama-sama. Mesti berada side by side ataupun together. Berada bersama-sama. Okey, sekarang cikgu nak tanya. A, B dan C mesti bersama-sama kita anggap dia sebagai satu objek bebas. Sebab bila mereka bergerak, mereka bergerak bersama. Jadi sekarang kita ada satu, objek bebas 2 3 4 5 dan 6. Jadi sekarang kita ada 6 objek bebas. Jadi bilangan susunan bilangan cara untuk menyusun mereka ataupun bilangan susunan mula-mula sekali 6 objek bebas kita susun sebagai 6 faktorial cara. Okey, dan kita darab dengan bagi setiap susunan bagi setiap susunan, A, B dan C ni boleh tukar-tukar tempat. Jadi A, B dan C ni, mereka sesama mereka boleh disusun dengan 3! faktorial cara. Jadi jawapannya, 6 faktorial darab 3 faktorial. 6 faktorial darab 3 faktorial sama dengan 4, 3, 20. 4,320 cara berbeza untuk menyusun kelapan-lapan huruf ini dengan syarat A, B dan C mesti bersama-sama. Okey, ni contoh yang kedua eh. Contoh yang ketiga. Kalau awak tak faham contoh yang cikgu bagi, minta mencelah eh. Sebab setiap contoh yang cikgu bagi ni, uh, sepatutnya uh, awak kena kena faham daripada kelas cikgu hari ni. Kalau awak keluar kelas cikgu hari ni, awak tak belajar something daripada contoh cikgu ni, awak buang masa lah. Jadi cikgu tak nak awak buang masa. Ini sangat penting. Tengok eh. Sekarang cikgu ada 8 objek juga. A, B, C, D, E, F, G dan H. Ada 8 objek. Soalan kata, berapa cara berbeza untuk menyusun ke 8-8 huruf ini jika A, B dan C mesti disusun bersama-sama, D, E dan F mesti disusun bersama-sama. Okey, jadi dua grup ni mesti duduk sama-sama. A, B, C dan D, E, F mesti disusun bersama-sama. G dan H tak kisah. Mereka bebas. Okey, jadi sekarang cikgu nak tanya. Cikgu nak tunjuk. Bilangan susunan yang berbeza yang kita boleh bentuk daripada situasi ini. Bilangan susunan yang berbeza yang kita boleh bentuk ialah mula-mula sekali kita kira ada berapa objek bebas semua sekali. Jadi ada berapa sekarang objek bebas? Siapa nak baca, siapa nak bantu cikgu? Ada empat. Itu grup yang pertama ada satu, satu objek bebas kita panggil. Grup yang kedua, objek bebas kedua, G dan H. Ada empat objek bebas. Jadi dekat sini empat faktorial. Kita susun mereka empat objek bebas dengan cara empat faktorial cara. Okey. Grup yang pertama, sesama mereka boleh disusun dengan tiga faktorial cara. Jadi kita darab dengan tiga faktorial. Dan grup yang kedua DEF boleh disusun dengan tiga faktorial cara. Sebab D, E dan F ada tiga dalam tu. Jadi jawapannya ialah empat faktorial darab tiga faktorial darab tiga faktorial. Jawapannya 864 susunan. Okay guys. Boleh faham so far? Boleh. Okay. Boleh. Okay. Okay. Sekarang cikgu nak awak try satu soalan eh. Kita jawab sama-sama. Try eh. Katakan cikgu ada samalah A, B, C, D, E, F, G dan H. Okay. Soalan dia kata. A dan B mesti berada bersama-sama. Okay. Um, dan C D E mesti berada bersama-sama dan F G H mesti disusun bersama-sama. Jadi berapa susunan berbeza yang kita boleh buat untuk menyusun kelapan-lapan huruf ni? Kalau syarat diberi uh, macam ni, bilangan susunan ada berapa? Okey, siapa nak cuba? Mula-mula sekali 3 faktorial. 3 faktorial, 3 objek bebas semua sekali. Okey, darab Dua faktorial darab. Tiga faktorial. Tiga faktorial darab. Tiga faktorial. Dan tekan kalkulator dapat jawapan. Nah, itu saja. Tak susah pun untuk kes objek mesti bersama-sama. Okey. Cikgu nak pergi ke kes yang keempat. Kes yang keempat ini ialah objek mesti berasingan. Okey, ini awak akan jumpa lagi dalam soalan yang aras tinggi eh. Objek yang ke soalan yang bentuk keempat, objek berasingan. Objek mesti berasingan. Okey. Sekarang eh. Katakan katakan diberi n objek. Kesemualah n objek bebas. Okey, jangan. Ya, cikgu nak buat ayat yang mudah sikit awak faham. Diberi, uh, ni. Diberi N objek tanpa syarat. Dan M objek mesti dipisahkan. Mesti dipisah. Ataupun mesti berasingan mesti berasingan. Okey, dengar eh. Untuk kes yang keempat ni, kita ada dua group objek ni. Dua, dua, dua situasi. Iaitu kita ada N objek yang tanpa syarat dan M objek yang mesti berasingan. Jadi, berapa cara untuk menyusun kesemua objek ini? Jadi, kesemua objek ini adalah total dia adalah M tambah N lah berapa cara untuk menyusun kesemua objek ini. Okey, cara susunan dia ialah bilangan susunan ialah mula-mula sekali kita ambil n objek yang tanpa syarat, kita susun mereka dengan n factorial. Okey, dengan n factorial cara. Kita ambil yang tanpa syarat, kita susun mereka dengan n factorial. Kemudian, daripada n objek yang tanpa syarat ini, dia akan membentuk n tambah satu tempat yang kita boleh isi dengan m objek yang mesti berasingan. Okey, cikgu nak explain eh. Formula ni cikgu tulis dulu supaya kejap lagi awak nampak formula ni datang daripada mana. Katakan eh, cikgu contoh sekarang. Cikgu ada contoh Cikgu ada A, B, C dan D. Dan E, lima huruf. Soalan kata, berapa cara susunan jika A dan B mesti disusun berasingan? Dia tak boleh side by side, dia mesti pisah. Okey, kita ada lima huruf A, B, C, D dan E. Dan soalan kata A dan B mesti berasingan. Okey, mula-mula sekali, step yang pertama. Step yang pertama, kita ambil yang objek yang tidak ada syarat ni, iaitu C, D dan E. Kita susun mereka dekat tiga tempat yang berbeza. Tiga tempat lah. Jadi, antara mereka tiga huruf ni, kita boleh susun dengan tiga faktorial cara. Dia boleh tukar tempat lah. C dekat tengah, D dekat tengah, ataupun E dekat tengah, dia tukar tempat. Boleh tukar-tukar tempat. Jadi mereka yang tanpa syarat ini boleh disusun dengan 3 faktorial cara. Manakala A dan B ni kita boleh letak kita boleh letak dia di empat tempat yang berbeza iaitu sama ada di uh, di hujung di sebelah kiri yang cikgu label dengan kosong ni, cikgu label dengan tanda X ataupun di tengah antara C dan D ataupun di tengah antara D dan E ataupun di hujung di sebelah E. Jadi empat tempat ini kita boleh susun dengan dua huruf iaitu A dan B. Kalau A dan B mengisi kat tempat ini maka kita akan ada huruf kita akan jadi kod kita A, C, B, D, E. A, B, C, D, E. Okey, kalau katakan B ni mengisi tempat X yang ketiga ni, maka huruf kita akan jadi A, C, D, B, I. E. Jadi dia A dan B akan sentiasa berasingan lah. Jadi dalam kes macam ni berapa cara untuk kita susun dua huruf dalam empat tempat 4P2 Jadi 3 faktorial darab 4P2. Inilah jawapannya Tak jelas eh? Jelas ke tak jelas? Cikgu nak ulang sekali lagi ni Jelas Okey, cikgu ulang sekali lagi. Eh. Contoh. Katakan cikgu ada um, cikgu ada A, B, C, D, E, F dan G. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Okey. Soalan kata, berapa cara untuk menyusun ketujuh-tujuh huruf ini jika A dan B ini mesti berasingan? A, B dan C mesti berasingan. Okey. Berapa cara untuk menyusun ketujuh-tujuh huruf ini jika A, B dan C mesti disusun berasingan? Nah, itu soalan dia kata. Okey, mula-mula sekali, mula-mula sekali step yang pertama, kita ambil yang empat huruf yang tanpa syarat ini. Empat huruf yang tanpa syarat ini, okay, bilangan, susunan. Empat huruf yang tanpa syarat ini boleh disusun dengan empat faktorial cara. Senang. Empat huruf yang tanpa syarat boleh disusun dengan empat faktorial cara. Kita susun mereka berempat dulu. Okay, next. Antara celah keempat-empat huruf ini, celah-celah dia, katakan empat huruf ini cikgu label dengan O. O, O, O. Tak kisahlah O tu D, E, F, G ke, E, D, F, G ke, G, F, E, D ke. Jadi empat huruf yang berlabel kosong bulat ni disusun, diisi dengan empat huruf D, E, F dan G. Jadi berapa bilangan susunan? Empat faktorial susunan. Mereka berempat. Okey, sekarang kita akan deal dengan yang ada syarat ini iaitu A, B dan C. A, B dan C ni untuk jadikan mereka ni berasingan, A, B dan C ni boleh mengisi tempat yang berada di celah-celah ni saja. Ada berapa celah semua termasuk kiri dan kanan? Siapa nampak? Ada berapa celah? Celah ni yang kita label X. Uh -huh. Ha, jadi ada 5 celah termasuk di kiri dan kanan ini celah yang pertama celah yang kedua celah yang ketiga celah yang keempat celahan yang kelima jadi ada 5 celah ataupun 5 tempat yang mana kalau kita isi mereka dengan a b dan c a b dan c ini akan jadi separated berasingan jadi memenuhi syaratlah jadi ada 5 tempat jadi 5 kita hanya nak mengisi 3 saja jadi 4 faktorial darab dengan 5P3. Okey, nampak tak? Contoh yang cikgu bagi ni, jelas tak? Jelas. Okey, contoh satu lagi eh. Kalau awak tak nampak, cikgu tak salahkan awak lah. Sebab, uh, part ni memang kebanyakan orang, uh, dia, kalau dia nampak sekali, lepas ni awak akan rasa senang saja. Tapi kalau tak nampak tu, memang every time awak jumpa soalan ni, awak susah nak buat. Okey, cikgu nak explain sekali lagi. Dia senang je sebenarnya. Kalau kita ada, cikgu ada eh, Cikgu ada... Uh, awak ada kawan lah. Awak ada kawan berlima. Kawan. Eh, kawan awak nama Siti. Contohnya. Uh, Ali. Abu. Dan Fatimah. Dan Zainab. Uh, ada lima orang. Kawan. Tiba-tiba... Tiba-tiba nak pergi tengok wayang eh. Berlima eh. Kawan pergi tengok wayang berlima. Ali dengan Abu ni... Ataupun... Ali dengan Abu ni... Kalau dia duduk bersebelahan... Dia duduk bersebelahan dekat panggung, dia berborak tau. Dia dia bising lah, dia bising. dia kacau orang. Jadi awak kata, okey, aku Siti kata, okey, aku tak nak Ali dengan Abu duduk sebelah. Uh, jadi, macam mana Ali dan Abu nak duduk? Mula-mula sekali, ada lima seat ni. Satu, dua, tiga, empat, lima. Mula-mula sekali, lima seat ni ni, kita tahu Ali dengan Abu tak boleh duduk bersebelahan. Okey, cara dia mula-mula kita susun tiga orang ni. Satu, dua, tiga. Kita susun tiga orang ni. Jadi cikgu akan susun tiga orang ini dengan tiga faktorial cara. Iaitu cikgu label tempat bulat ya. Satu, dua, tiga ni. Ini adalah untuk yang pelajar uh, murid perempuan tadi. Kawan perempuan tu. Tiga orang budak perempuan. Yang lelaki dua orang ni, dia boleh duduk sama ada dekat hujung dengan hujung. Okey, jadi tiga orang budak perempuan duduk tengah. Laki duduk hujung-hujung itu pun okey. Ataupun kita reserve seat dekat tengah-tengah ni untuk seorang duduk. Ataupun dua orang tu duduk celah-celah dekat -celah tengah tu. Jadi sebenarnya pelajar lelaki dua orang ni Ali dengan Abu ni boleh duduk dekat empat tempat yang berbeza. Dia boleh duduk dekat tempat yang pertama ni, tempat yang bertanda X yang kedua, tempat yang bertanda X yang ketiga, tempat yang bertanda X yang keempat. Jadi kalau Ali dengan Abu duduk dekat sini, katakan Ali duduk sini, Abu duduk sini, Ali duduk situ, Abu duduk situ ada masalah lah. Jadi dia duduk pisah lah tu. Ada seorang pelajar perempuan dekat tengah. Jadi yang belakang ni, dua pelajar perempuan yang duduk bersebelahan lah. jadi, jadi dengan kata lain, macam mana kita nak susun dua orang pelajar lelaki ni supaya mereka tidak duduk bersebelahan. Mula-mula kita susun tiga pelajar perempuan bersama-sama. Okey. Tiga pelajar perempuan ini akan menghasilkan lima empat ruang di celah-celah mereka, di antara mereka. Termasuk di hujung kiri dengan kanan. Awak ingat eh? Kalau ada tiga objek, dia akan hasilkan empat ruang. Kalau ada empat, empat objek, dia akan hasilkan lima ruang. Sebab itu formula ni tanya, beritahu. Dekat atas sekali, formula ni beritahu. Mula-mula, awak susun objek yang tanpa syarat. N factorial cara. Awak susun dulu yang tanpa syarat, iaitu pelajar perempuan yang tiga orang tadi tu. Dan, tiga pelajar perempuan ini akan menghasilkan N tambah satu space celah-celah antara mereka termasuk di kedua-dua hujung N tambah 1 ruang. Yang mana ruang ini kita akan isi dengan M, objek yang mesti berasingan. Ha, jadi inilah datangnya formula yang cikgu beritahu dekat awal-awal tadi. Formula ni kalau awak ingat sikit, dia mudahlah untuk jawab. Jadi cepatlah. Kalau awak tak ingat, sebenarnya benda ni awak boleh imagine dalam kepala je. Iaitu, mula-mula susun yang tanpa syarat dan daripada bilangan susunan tanpa syarat ini, tiga ni dia akan jadi empat dekat sini dan susun berapa yang mesti dipisahkan. Jadi dalam kes ini, empat P2. Okey, boleh faham tak guys? Eh. Okey, cikgu nak tengok contoh eh. Cikgu nak tunjuk contoh. Uh, kita tengok sama-sama contoh supaya awak lebih jelas. Contoh daripada soalan ni. Soalan pertama eh. Sekarang cikgu dah cover berkenaan dengan uh, permutation. Sekejap lagi cikgu tengok combination. Combination sangat mudah lah. Awak jangan risau combination. Combination mudah. Yang susahnya permutation. Okey, kita tengok sama-sama. Dan video ni cikgu akan upload nanti. Kalau awak rasa tak jelas, awak tengok-tengok berulang kali, awak cuba fahamkan. Eh? Rajah menunjukkan 5 kad huruf, iaitu K-A-M-U-S. Ada 5 kad satu kod empat digit hendak dibentuk. Awak ada lima kad tapi awak nak guna empat saja. Satu kod empat digit. Hendak dibentuk menggunakan empat daripada kad itu, berapakah kod berlainan yang boleh dibentuk? Okey, dalam soalan ini tak ada kata yang berasingan, kata bersama-sama tak ada. Itu semua tak ada ditanya dalam soalan nombor satu. Yang ini very straightforward saja. Siapa tahu cara nak jawab berapa yang ini? 5P4. Ya, yeah, betul. 5 pi 4 sama dengan 120. Awak ada 5 kod, ada 5 huruf, awak nak guna 4 at one time, awak ambil je 4. Pilih dan susun 4. Jadi 5 P 4. Okey, mari kita tengok soalan nombor 2. Okey, soalan nombor 2 cikgu tunjuk selepas cikgu ajar combination kejap lagi. Soalan nombor 2 berkait dengan combination eh. Okey, tengok soalan nombor 3 dulu. 7 huruf P, K, L, H, O, T dan R disusun untuk membentuk satu kod minimum dua huruf minimum dua huruf tanpa ulangan berapa banyak kod yang dapat dibentuk yang mengandungi sekurang kurangnya lima huruf kurang daripada tiga huruf. Okay, soalan ini agak uh, complicated sedikit kerana dia letak dia letak satu syarat tambahan. Kita ada tujuh huruf, tapi kod itu boleh jadi dua huruf, boleh jadi tiga huruf, boleh jadi empat, boleh jadi lima, boleh jadi enam atau boleh jadi tujuh huruf. Jadi kod itu sekurang-kurangnya dua huruf. Okey. Jadi untuk jawab soalan nombor dua, soalan nombor tiga ni. Okay, saya pergi ke page belakang. Soalan nombor tiga eh. Jadi daripada tujuh huruf, ada berbagai bagai kemungkinan 2, Dua, tiga, empat, lima dan enam. Ataupun tujuh yang kita nak guna untuk membentuk kod yang soalan nak. Okey, soalan pertama kata. Cari banyak, berapa banyak kod yang dapat dibentuk, yang dapat dibentuk, yang mengandungi sekurang-kurangnya lima huruf. Jadi, kalau sekurang-kurangnya lima huruf, jadi kod sama ada lima huruf atau kod enam huruf atau tujuh huruf. Betul? Ada ada tiga kemungkinan. Sama ada kod itu lima huruf atau enam huruf atau tujuh huruf. Betul tak? Okey, jadi bilangan kod yang kita boleh bentuk ialah mula-mula sekali kalau lima huruf. Kalau lima huruf, tujuh P lima. Okey, ini kalau lima huruf. Atau, okey, dekat jumpa je atau ni, kita kena tambah. Okey, dalam matematik, kalau awak jumpa atau, awak tambahkan dia. Kalau awak jumpa dan, kejap lagi kita tengok. Kalau awak jumpa dan, awak kena darab. Dan ni maksudnya dia mesti diambil kira. Kalau atau ni dia optional. Jadi kalau optional ni dia ada pun tak apa, dia tak ada pun tak apa. Jadi kalau optional ni kita tak wajibkan dia, kita tambah je. Kita tak darab. Sebagai contoh macam ni eh. Okay, sebagai contoh macam ni. Uh, saya daripada Bangi, Bangi, saya nak pergi ke, balik ke KB, Kelantan ya, eh? saya orang Kelantan. Okay. Sebelum saya nak pergi ke KB, saya pergi ke KL dulu. Daripada Bangi nak pergi ke KL, saya ada tiga cara nak pergi ke KL. Saya drive, saya naik kereta, eh, cara pertama sampai ke KL Central. Ataupun saya naik komputer, cara yang kedua, sampai ke komputer, sampai ke KL. Ataupun saya ambil grab. Ada tiga cara daripada daripada bangi nak pergi ke KL. Okay. Daripada KL nak pergi ke KB ada dua cara. Cara yang pertama saya naik bas ke KB ataupun cara yang kedua saya naik kereta api daripada KL sampai ke KB. Ada dua cara je. Tengok eh. Jadi daripada Bangi nak pergi ke KL ada tiga cara. Dan daripada KL nak pergi ke KB ada dua cara berbeza. Jadi ada berapa cara untuk saya pergi daripada Bangi daripada Bangi nak sampai ke KB? Jadi awak kena darabkan dua ni iaitu mesti daripada bahagi ke KL dan daripada KL ke KB tiga cara dan dua cara jadi total enam cara enam jalan yang saya boleh lalu saya ambil saya drive pergi ke KL dan saya ambil bas saya drive pergi ke KL dan saya naik kereta api ha itu dah dua cara berbeza ataupun saya naik komuter ke KL saya naik bas saya drive saya naik komuter ke KL saya naik kereta api dah dua cara lagi dah jadi empat cara dah Ataupun saya naik grab ke KL, saya naik bus. Saya naik grab ke KL, saya naik ke tapi. dalam dua cara lagi. Dah jadi enam cara yang berbeza. Jadi ini kita panggil prinsip pendaraban. Yang mana kalau awak nampak dekat sini, daripada Bangin ke KL dan KL ke KB, dia dekat tengah-tengah tu, dia ada dan kat situ. Maknanya dia wajib. Kita nak pergi ke KB tu, kita wajib daripada KL ke KB tu ambil salah satu daripada dua cara ni. Wajib ambil salah satu daripada sama ada KL ke KB tu ambil komuter naik ambil bas ataupun naik kereta api. Jadi total dia enam cara. Okey. Um, untuk atau pula okey untuk atau pula contohnya macam ni eh. Um, kejap. Awak ada bangi. Ini KL. Ini saya nak bagi ke uh, KLIA. Okay, daripada bagi ke KL tadi saya cerita ada tiga cara. Okay, boleh sampai ke KB. Ada dua cara. Okay, ataupun saya tak nak naik tu saya pergi ke KLIA dan daripada KLIA saya sampai ke KB. Okay, tengok eh. KB KL. Bangi KLKB ada 6 cara dekat sini. Ada 6 cara. Maknanya Bangi pergi ke KL, pergi ke KB dekat sini ada 6 cara. Saya dah tunjuk ke atas daripada mana 6 cara. Okey. Um saya nak bagi contoh. Bangi ke KLIA ada 2 cara. Saya drive pergi ke KLIA, drive, yang pertama ataupun saya naik Grab pergi ke KLIA. Daripada KLIA saya ada satu cara je nak pergi ke KB naik flight. Jadi daripada Bangi pergi ke KLIA, pergi ke KB, saya ada sebenarnya dua darat satu, dua cara saja. Iaitu saya drive pergi ke KLIA, saya naik flight, itu cara yang pertama. Ataupun saya naik grab pergi ke KLIA, saya naik flight, itu cara yang kedua. okey jadi kalau soalan tanya, ada berapa cara daripada Bangi nak pergi ke KB? Jawapannya ada dua alternatif, bangi KLKB atau bangi KLIA KB. Atau dekat tengah ni, ada atau dekat tengah ni dan caranya kita kena tambah. Jadi ada lapan cara semuanya. Okey, ada lapan cara. Jadi awak nampak dalam contoh ni, ini tiga, tiga cara, ini dua cara kita darab. Sebabnya daripada bangi nak sampai KB, dia mesti wajib ambil bangi ke KL, KL ke KB. Dia kena darab dua tu. Tapi antara bangi KLKB ataupun bangi KLIKB dia dua cara yang alternatif. Bukan wajiblah kalau awak ambil KL awak tak pergilah KLA. Jadi, laluan kedua ni bangi KLIKB ada dua cara. Kita tak darab 6 dan darab 2. Kita tambah 2 tu. Kita tambah 2. Tu. Nah, jadi dengan kata lain, dengan kata lain untuk contoh nombor 3 ni kalau kita kod itu ada lima huruf, maka kita ambil 7P5. Atau kalau kod itu 6 huruf, maka kita akan jadikan dia 7P6. Atau kalau kod itu 7 huruf, 7P7 ataupun 7 factorial. Jadi bilangan kod yang kita boleh bentuk untuk soalan pertama, kita tambah saja. Kerana dekat sini ada atau, atau, atau. 5 huruf atau 6 huruf atau 7 huruf. Okey? Boleh faham tak? Bila kita guna tambah, bila kita guna darab. Darab ini kalau awak baca dalam ayat itu, awak faham dia konsep dia mesti dan lah. Contohnya bangi ke KL ke KB dia kena ambil tiga cara yang pertama dan dua cara yang kedua tu dia mesti bersambung jadi dan kat situ. Ha, kalau dua laluan alternatif bangi KL KB dia dua ni adalah atau. Dua laluan berbeza eh. Okey, untuk soalan kedua, B, 3B. 3B, dikata berapa kod yang kurang daripada tiga huruf? Kod yang kurang daripada tiga huruf. Jadi kod, dia kata kod ini mesti sekurang-kurangnya dua huruf. Minimum dua huruf. Kalau dia kata kurang daripada tiga huruf, itu bermaksud berapa huruf? Kalau kurang daripada tiga, tapi dia kata minimum dua. Jadi kod itu apa kemungkinan bilangan huruf dia? Dua. dua sahajalah. Kod tiga huruf tak boleh. Kerana dia kata kurang daripada tiga. Kurang daripada tiga tidak termasuk tiga. Dan dekat soalan atas dia kata minimum dua huruf. Jadi ada satu sahaja iaitu P7 uh, P2. Jadi dalam kes ini kita 7 P2. Jawapannya 42. Okey, ini soalan yang ketiga eh. Soalan nombor empat. Mari kita tengok. Ah, ha, yang ini yang berkait dengan cikgu baru ajar tadi. Dia kata, dalam rak ada empat buah buku sains yang berbeza. Buku sains yang berbeza. Jadi buku sains satu, buku sains dua, buku sains tiga, buku sains empat. Empat buku sains yang berbeza lah. Dan buku matematik yang berbeza. Tiga biji. M1, buku matematik dua dan buku matematik tiga. Okey. Hitung bilangan cara yang berlainan untuk menyusun ke semua buku ini dalam satu baris. Jika semua buku matematik adalah bersebelahan antara satu sama lain. Jadi kita nak susun ini, buku matematik ini mesti bersebelahan antara satu sama lain. Okey, total objek ada berapa semua? Ada tujuh kan? Empat buku matematik, empat buku sains dan tiga buku matematik. Cuma syaratnya dia kata buku matematik ini mesti disusun bersama-sama. Jadi sekarang kita ada berapa objek bebas? Uh. Ada lima objek bebas. Yang boleh bergerak secara bebas. Eh? Kita ada tujuh objek. Tapi buku matematik dah dibagi syarat. Mesti duduk bersama. Kita kena ikat dia sekali dalam satu bundle. Tiga biji buku ni mesti bersama-sama. Jadi sekarang kita kita ada lima objek bebas. Dan buku matematik cara nak susun mereka bertiga ialah 3 faktorial. Jadi 5 faktorial darab 3 faktorial. Itu saja. Okey tak? Okey tak sampai sini? Ada apa-apa nak tanya? Soalan nombor 4? Tak ada. Okey. Kalau so, tak ada, Mari cikgu tunjuk soalan nombor 5. Okey, soalan nombor ni soalan yang high end high, level eh. Kita sama-sama tengok. Satu keluarga yang mengandungi kedua-dua ibu bapa, tiga anak lelaki, empat orang anak perempuan ingin duduk dalam satu sesi bergambar. Berapa banyak susunan berlainan jika ibu dan bapa duduk bersebelahan? Okey, untuk soalan pertama, untuk soalan ini kita ada ibu bapa dan tiga anak lelaki dan empat anak perempuan ibu bapa tiga anak lelaki dan empat anak perempuan soalan pertama dia kata dia nak bergambar sembilan orang ni nak bergambar tapi syarat dia kata ibu bapa mesti bergambar bersama-sama bersebelahan okey siapa nak siapa nak jawab soalan A 5A 8 faktorial betul bagus 8 faktorial Darab dua faktorial. Darab dua faktorial. Okey, kenapa lapan? Kerana tiga lelaki, empat perempuan dan satu pasangan ibu bapa. Jadi kita ada lapan objek bebas. Okey, jadi lapan faktorial. Dan ibu bapa ini, sesama mereka, boleh tukar tempat side by side. Yang ini duduk sebelah kiri, yang ini duduk sebelah kanan. Jadi dua faktorial cara untuk menyusun ibu dan bapa sahaja. Jadi lapan faktorial, darab dua faktorial. Satu, empat, empat kosong. Okey, yang B. Semua anak duduk bersebelahan. Semua anak-anak duduk bersebelahan. Ha, macam mana? Semua anak-anak ni duduk bersebelahan. Okey, siapa nak jawab? Tiga faktorial. Ya, yeah, bagus. Tiga faktorial. Kali dengan lapan 8. Yeah. faktorial. 8. Kali 8. dengan? 8. Kenapa lapan? Kenapa lapan? Eh, tujuh faktorial. Tujuh faktorial, yes. Tiga faktorial kerana saya eh, bagi yang tak nampak. Tujuh, uh, tiga faktorial kerana ibu satu objek, bapa satu objek, anak-anak ni kira satu objek. Anak-anak mesti bersama. Ha, jadi ibu, bapa dan anak-anak tiga objek bebas. Dan sesama anak-anak ni tujuh orang kita boleh tukar-tukar tempat, tapi mereka masih bersama-sama. Tapi mereka boleh tukar tempat sesama mereka dengan tujuh faktorial cara. Jadi 3 faktorial darab 7 faktorial. Kalau tekan kalkulator mungkin boleh dapat 720. Okey, soalan C. Anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan duduk bersebelahan sesama jantina. Dan ibu bapa juga duduk bersama-sama. Okey, sekarang ibu bapa mesti bergambar bersama-sama, yang tiga lelaki ni mesti duduk bersama-sama dan empat perempuan ini mesti duduk bersama-sama. Okey, siapa nak try? Tiga faktorial. Tiga faktorial, bagus. Betul? Darab. Darab. 3. Darab apa? Tiga <laughs> faktorial betul kerana ada tiga objek bebas. Ini, ini, mesti duduk bersama-sama. Tiga objek bebas. Okay. Darat dua. Dua okay. faktorial untuk ibu bapa. Darat tiga. tiga. Tiga faktorial, faktorial. untuk anak-anak lelaki disusun bersama-sama. Darat empat faktorial. faktorial. Okey. Tiga boleh ulang itu soalan sekali tak? Ah yang nombor? Yang nombor C? Nombor C, ya. Okey, nombor C macam ni. Eh. Soalan dia kata, anak-anak lelaki, oh, awak tak ada soalan ni. Eh. Saya tunjuk. Soalan ni cikgu post dalam grup semalam. Soalan C dia kata, anak-anak lelaki dan anak-anak perempuan duduk bersebelahan sesama jantina. Maknanya lelaki duduk sesama lelaki, perempuan duduk sama-sama perempuan dan ibu bapa juga duduk bersama-sama. Jadi syarat dia nak bergambar, lelaki duduk sesama lelaki, perempuan duduk sama-sama perempuan, mak ayah duduk sama-sama. Jadi ada tiga grup lah, tiga grup yang mesti duduk bersama-sama. Boleh faham eh? Boleh. Okey. Jadi jawapan tadi yang yang Wong bagi tahu tadi dah betul. iaitu 3 faktorial, 3 grup, 3 grup bebas. Kemudian dua ibu bapa, 3 anak lelaki, 4 anak perempuan, kita darak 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 je. Okey, soalan D. Ketiga-tiga anak lelaki mesti duduk berasingan ketiga, tiga anak lelaki mesti duduk berasingan. Okey. Mula-mula sekali, awak tengok dalam grup yang sembilan orang ini, yang syarat dia beri sekarang, tiga lelaki ini dia dia bergaduh. Dia tak boleh duduk bersebelahan. Nanti dia bergaduh. Okey, anak lelaki yang budak-budak cik ni bergaduh. Jadi kita nak pecah-pecahkan dia. Macam mana kita nak pecahkan mereka bertiga? Mula-mula, siapa nak cuba? Enam faktorial. Ya. Enam faktorial. Ya, Enam faktorial yang mana awak susun empat anak lelaki empat anak perempuan dengan ibu dengan ayah enam faktorial betul darab Dara? 7p3 7p3 yes betul susun yang tanpa syarat dan dalam enam orang ini enam orang yang tanpa syarat iaitu empat pelajar empat anak perempuan dan termasuk ibu ayah enam orang di celah-celah mereka berenam ni ada tujuh space tujuh space termasuk kedua-dua hujung lah tujuh space dalam di celah-celah enam -celah orang. Jadi kita isikan tiga yang anak lelaki ni dekat tujuh space tadi, tujuh ruang tadi, tujuh celah tadi dengan cara tujuh P3. Okey. Siapa yang tak jelas soalan nombor lima ni? Siapa yang tak jelas cara nak jawab A, B, C dan D? Boleh-boleh tanya sekarang. Guys, semua okey ke? Okey je, cikgu. Okey, kalau macam tu cikgu teruskan. Soalan nombor 6 eh. Bilangan, okey, soalan nombor 6, soalan dia kata, berapakah bilangan nombor ganjil ganjil 4 digit nombor ganjil 4 digit yang melebihi 3000. Wah, banyak syarat dia. Yang boleh dibentuk menggunakan menggunakan digit 0, 1, 2, 3, 4 dan 5 tanpa ulangan. Okey, ada tiga syarat diberi. Nombor tersebut mesti ganjil, dia mesti 4 digit dan nilainya lebih besar daripada 3000 yang boleh dibentuk menggunakan digit-digit 0, 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey. Tengok eh, macam mana cikgu nak soft soalan macam ni. Ada tiga syarat yang mesti kita penuhi dalam kita nak menyusun ke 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 enam enam digit yang diberi untuk membentuk nombor-nombor yang berbeza lah. Okay. Pertama sekali kita tengok nombor ini empat digit. Jadi kalau nombor empat digit kita buat empat space mewakili empat digit. Jadi dia takkan lebih lah. Jadi dia tak boleh tiga digit, dia tak boleh lima digit, dia hanya empat digit saja. Okay. Jadi, dalam 4 digit ini, syarat yang kedua, dia kata nombor tersebut boleh ganjil. Jadi, nombor ganjil, digit yang terakhir ini hanya boleh diisi dengan sama ada 1, sama ada 3 atau 5. Betul? Digit yang terakhir mesti diisi dengan huruf, dengan digit 1, 3 atau 5 sahaja. Betul tak salah? Fah tak faham tak Boleh faham tak apa yang cikgu cuba cakap ni? Faham. Okey. Nombor empat digit ni, untuk dia jadi ganjil, dia mesti berakhir sama ada dengan digit satu, dia mesti berakhir sama ada dengan digit tiga atau lima sahaja. Dia tak boleh berakhir dengan empat. Dia tak boleh berakhir dengan dua. Kalau tak, dia tak jadi nombor ganjil. Dia tak boleh berakhir dengan kosong. Kalau tak, dia tak jadi nombor ganjil. Jadi dia hanya ada, boleh berakhir dengan satu, tiga atau lima. Okey, boleh faham Eh? Okey. Sekarang kita tengok syarat yang ketiga. Nombor tersebut mesti lebih daripada 3,000. Jadi lebih daripada 3,000 digit yang pertama ini dia boleh bermula dengan 3, 4 so, atau 4, 5. 5. So, jadi nombor yang 4 digit ini akan jadi lebih besar daripada 3,000 bilar dia. Kalau dia bermula dengan 2, itu dah jadi nombor 2,000. Jadi tak dia bukan lebih besar daripada 3,000. Okey. Sekarang kita ada kita dah ada sedikit maklumat tambahan. Digit yang pertama hanya boleh bermula dengan 3, 4 dan 5 dan digit yang terakhir hanya boleh bermula dengan 1, 3 dan 5. Okey, boleh faham ya sekat ni? Boleh faham sekat ni? Boleh. Okey. Boleh. Sekarang awak tengok satu timbul masalah iaitu 3 dengan 5 ni dia boleh mengisi kedua-dua tempat. Di belakang dia boleh dia boleh berada, di depan pun dia boleh berada. Okey, empat tak ada masalah. Empat dia boleh ada kat depan je, tapi dia tak ada tak boleh berada kat belakang sebab dia genap. Satu, digit satu ni tak ada masalah. Kerana dia hanya boleh berada dekat belakang saja, dia tak boleh berada dekat depan. Jadi yang tiga dengan lima ni ada sedikit masalah kerana timbul redundant. Dia boleh berada di dua tempat yang berbeza. Okey, jadi macam mana kita nak solve nak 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 selesaikan situasi redundant okey tengok eh macam mana kita buat mula-mula sekali kita akan pecahkan kepada dua kes dua kes eh dua kes yang berbeza kes yang pertama kes satu, kes 1 kalau nombor tersebut bermula kita buat nombor bermula bermula dengan 3 atau 5 sebab kalau dia bermula 3 atau 5, dia efek kepada yang belakang. 3 atau 5 dekat belakang itu, dia ada juga. Jadi kita nak... Kejap. Kejap lagi, kita akan... Bila kita nak isi kotak yang belakang itu, kita akan dapati 3 dengan 5 tu dah ada dekat depan. Jadi macam mana kita nak buat? Apabila nombor itu bermula dengan 3 dengan 5, bererti... 1, 2, 3, 4. Di huruf yang pertama ini, 3 dengan 5 akan mengisinya. Jadi kita boleh pilih dua daripada satu, tiga dengan lima isi nombor pertama. Jadi berapa cara untuk mengisi nombor yang pertama ialah 2P1. 2P1 ni merujuk kepada dua digit tapi kita nak isi satu tempat saja. Dua digit uh, candidate untuk mengisi satu tempat saja. Okey, tengok eh. 2P1. Okey, kotak belakang ni, kotak terakhir ni disebabkan oleh 3 atau 5 telah mengisi dekat depan, maka yang tinggal boleh isi kotak belakang ini ada 2 saja. Sama ada 1 dengan 3 ataupun 1 dengan 5, tapi yang tinggal 2 saja yang boleh mengisi kotak belakang. Jadi untuk isi satu kotak di belakang, bilangan cara untuk mengisinya adalah 2P1 juga. Jadi 2P1 dekat depan 2p1 cara untuk mengisi kotak belakang jadi 2p1 dan 2p1 dekat hujung-hujung dekat tengah-tengah ni okey dekat tengah-tengah ni kita boleh isi sebarang nombor kita boleh isi sebarang nombor okey jadi disebabkan oleh satu nombor telah diisi kat depan satu digit telah diisi dekat belakang jadi yang tinggalnya adalah um, uh, Total dia 6 jadi tinggal 4 lagi. Jadi 4 digit yang tinggal kita nak mengisi dekat dua tempat. Kita nak isi dua saja dekat tengah-tengah itu. Daripada 4 digit yang tinggal kita nak isi dua. Jadi kita isi dia dengan 4P2 cara. Jadi total bilangan dia, bilangan cara ialah 2P1 darab dengan 4P2 darab dengan 2P1. Okey, bantu cikgu tekan kalkulator. Yang tak jelas, jangan risau ya. Eh? Cikgu, cikgu, akan ulang sekali lagi, kejap lagi. Cikgu nak uh, habiskan dulu. 2P1 sama dengan berapa? 2P1 adalah 2. 4P2 sama dengan 4P2 sama dengan 12. 12 cara nak isi dekat tengah. 2. Jadi dekat sini 48. Okey. Ini adalah 48 untuk kes yang pertama. Iaitu nombor tersebut bermula dengan sama ada 3 atau 5. Okey, kes yang kedua. Okay, aku pecahkan jadi dua kes. Kes yang kedua, nombor-nombor tersebut bermula dengan 4. Bermula dengan 4. Okey, tengok eh. Bila dia bermula dengan 4, jadi nombor 4 digit ni, dekat depan ini hanya ada satu cara lah, 1P1, iaitu 4, ada satu nombor, nak isi satu kotak, jadi 1P1. Yang belakang ni, yang yang belakang ni oh sorry bukan uh, bermula dengan 4 jadi 1 p 1 yang belakang ini kita boleh guna semua 1 3 dan 5 sebab 1 3 dengan 5 tak ada dekat depan jadi dekat belakang ini 3P1. 3 p 1 tiga huruf kita nak pilih satu sebagai nombor dekat belakang sekali tiga digit nak pilih satu isi satu kotak dekat belakang dekat tengah ini tetap 4 p 2 jadi bilangan susunan dia atau bilangan huruf yang kita dapat bentuk adalah 1 darab 12 darab 3 P1 sama dengan 3 iaitu 36. 36 jadi jumlah jumlah huruf yang kita boleh bentuk adalah 48 tambah 36 sama dengan 84. Okey, boleh faham tak contoh ni? Atau pun nak cikgu ulang sekali lagi. Um. Ada orang tak jelas? Cikgu nak ulang sekali lagi? Ataupun pun cikgu boleh go on. Boleh proceed. Continue. Cikgu boleh bagi contoh yang sama lagi tak? Ah, Okey, cikgu tunjuk contoh yang sama eh. Sebelum cikgu tunjuk contoh yang sama, cikgu nak explain satu konsep NPR tadi. Okey, cikgu nak explain detail sikit lagi. NPR. Contohnya contoh uh, 3p2 ataupun 4p2 contohnya 4p2 apa maksud 4p2 cuba awak tekan kalkulator 4p2 dapat berapa 4 p2 12 eh 12 saya okay. guna explain pasal 4p2 ni 4p2 ni ada dua maksud Okey, maksud yang pertama, awak ada empat orang kawan. Satu, dua, tiga, empat. Empat orang, eh? empat orang individu. A, B, C dan D. Dan awak nak nak bergambar, nak bergambar ataupun katakan eh, duduk atas pentas. Ada empat orang kawan uh, nak naik pentas, duduk atas pentas. Waktu hari penerimaan hadiah. Jadi duduk atas pentas, Atas pentas tu ada dua kerusi. Satu, dua. Dua kerusi. Di sebelah kiri dan sebelah kanan. Jadi empat orang, empat orang kandidat nak mengisi dua kerusi. Jadi ini kita panggil cara bilangan susunan yang berbeza yang kita boleh buat adalah 4P2 lah. 4P2. Empat orang kandidat untuk mengisi dua tempat. Yang ni boleh faham tak? 4P2 bermaksud ada empat kandidat boleh mengisi dua tempat. Boleh faham kat sini? Tak ada orang respon ke? Boleh faham tak apa yang cikgu cuba sampaikan yang ni? 4p2 bermaksud awak ada 4 orang kandidat boleh isi 2 tempat. Faham. Boleh duduk atas dua kerusi. Ah, ha, boleh isi dua tempat. Okey, 4p2 juga bermaksud awak ada dua orang kawan A dan B. Tapi di atas pentas tadi ada empat kerusi. Ada empat kerusi. Awak ada dua kawan. Tapi di atas pentas ada empat kerusi. Jadi kalau berapa cara untuk kita untuk mereka berdua duduk di atas kerusi bilangan cara itu empat di dua juga sama. Yaitu dua belas cara. Yang ini pun dua belas cara juga. Yang ini 12 cara kerana kursi pertama boleh jadi AB. Kursi kedua boleh jadi AC. Kursi ketiga je boleh jadi AD. Awak senaraikan, awak dapat 12 cara untuk susun 12 kursi. Okey. Untuk yang ini, kursi ini boleh jadi uh, A duduk sini, kosong kat tengah. B duduk kat sini, kosong kat hujung. Ini satu cara. A duduk, kursi kosong. Kursi kosong, B. Jadi, ini dua cara. Jadi, 4P2 bermaksud ada 2 kandidat untuk mengisi 4 ruang kosong. Itu pun 4P2 juga. Ah jadi NPR ni boleh boleh membawa dua erti yang berbeza lah Ada 4 calon untuk isi 2 tempat ataupun ada 2 calon untuk isi 4 tempat. Dua-dua pun N uh, 4P2. Okey, boleh faham tak sampai situ? Baik. Okey. Sekarang katakan eh Katakan contoh yang cikgu nak tunjuk ini diberi 0 1 2 3 4 5 dan 6 ada 7 digit yang cikgu bagi kita nak membentuk kita nak membentuk kod ataupun untuk membentuk nombor nombor lebih besar daripada 4000 lebih besar daripada 4000 genap. Okey. Nombor lebih besar daripada 4000 genap a uh, nombor 4 digit lah. Nombor 4 digit. Saya Okey, bagi tunjuk contoh yang sedikit berbeza. Nombor 4 digit lebih besar daripada 4000 dan dia genap. Okey, mula betul sekali. Tengok eh. Ada 3 syarat diberikan. Nombor itu mesti 4 digit. Jadi 1, 2 tiga, empat. Nombor tersebut genap. Jadi nombor genap hanya boleh diisi dengan enam, empat, dua atau kosong saja untuk mengisi digit terakhir. Dan lebih besar daripada empat ribu bermaksud dekat sini lima atau enam saja yang boleh mengisi nombor yang pertama. Boleh faham? Empat tak ada ya, Cikgu. Empat, ah ya ya empat sekali betul betul lebih besar daripada empat ribu empat lima dan enam. Okay. okay bagus. Sekarang awak tengok dekat sini ada redundancy empat dengan enam ni enam dengan empat ni kalau diisi kat depan dia tak boleh isi kat belakang dia dia boleh mengisi kedua-dua tempat tapi dia boleh isi satu tempat at one time lah dia tak boleh duduk depan dan belakang sentak. Kalau dia duduk dekat depan, dia tak boleh duduk dekat belakang. Kalau dia duduk dekat belakang, dia tak boleh duduk dekat depan. Jadi dalam situasi redundant punya uh, uh, rule ni, dia boleh berada dekat depan, 4 ngan 6 lah. Dia boleh berada dekat belakang. Jadi kita kena pecahkan kepada dua kes yang berbeza. Okay, tengok eh. Ya. Uh, saya nak tambah page. Kes yang pertama kita buat dia bermula sama ada dengan 4 atau 6 sebab dia special dia boleh berada dekat dua-dua kita ambil dia berada dekat depan dekat depan kita fixkan dia berada di depan jadi kalau nombor tersebut bermula dengan 4 dengan 6 bermaksud macam ni dekat digit yang pertama itu kita ada dua candidate saja yang boleh isi sama ada 4 atau 6 jadi untuk isi satu tempat Dekat situ 2P1. Untuk isi tempat yang pertama sama ada dengan digit 4 atau digit 6. Maka 2P1 cara untuk mengisi. 2P1 ni sebenarnya 2 lah. Sama ada 4. Itu cara yang pertama. Ataupun 6. Cara yang kedua. Jadi dua cara lah. Sama ada 4 atau 6. Jadi in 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 general kita buat 2P1. Kalau awak nak tulis 2 terus pun tak apa. 2P1. Okay sekarang. Tengok eh sama ada 4 dan 6 telah mengisi dekat depan. Jadi daripada 4 yang boleh mengisi di belakang ini, tinggal berapa sekarang yang available untuk isi belakang? 2. Not 2. Dia Satu. sama ada 4 atau 6 duduk dekat depan. Dia bukan 2-2 duduk depan. 3. Ah tiga, ha, tiga lagi lah yang boleh isi belakang. Tiga lagi lah. Sebabnya isi kat depan satu je. Sama ada empat atau enam. Kalau empat duduk depan, enam masih available untuk duduk belakang. Kalau enam yang duduk depan, empat masih available untuk duduk belakang. Jadi kalau empat dan enam mengisi uh, uh, duduk kat depan, maka yang available untuk duduk belakang, bukan dua tapi masih tinggal tiga. Tiga eh? Bukan dua, tiga. Jangan awak simply tolak pula. Dia bukan dua bukan empat dan enam duduk depan. Bukan. Dia sama ada empat atau enam. Empat atau enam. Kalau empat, masih tiga lagi dekat belakang. Kalau enam, masih ada tiga lagi dekat belakang. Jadi, tiga lah. Dengan kata lain, tiga lah yang available untuk duduk belakang. Boleh faham ke tak boleh? Jadi, dekat boleh. sini, tiga pergi satu. Okey, boleh faham eh? Boleh. Okey. Wong boleh faham tak Wong? Boleh. Okey. Yang tengah ni sekarang, ada berapa lagi nombor yang available untuk isi dua tempat di tengah? Lima. Lima. Satu dah isi depan, satu sudah isi belakang, maka lima lagi yang free. Jadi lima nak isi dua tempat, lima P2. Jadi untuk kes pertama, awak darab saja dua P1, darab lima P2, darab tiga P1. Okey. Kemudian kes yang kedua, kes yang kedua, Nombor tersebut bermula dengan 5. Bermula dengan 5. Bermula dengan 5 bermaksud macam ni. Digit yang terakhir ini, atau sorry, digit yang pertama ini kita isi dengan 5. Jadi satu pi satu cara saja untuk mengisi. Satu digit, satu tempat. Satu cara lah. Satu pi satu ni sama dengan satu. Iaitu digit 5. Bermula dengan 5. Okey, Disebabkan oleh digit depan hanya boleh diisi dengan 5, maka digit di belakang sekali, dia tak ada, uh, tak ada kurang lah. Jadi keempat-empatnya boleh mengisi digit belakang. 6, 4, 2 dan 0, keempat-empat boleh mengisi digit di belakang. Jadi dekat belakang, 4P1. 4 P1. Ada empat digit, kita isi dengan satu tempat. Jadi yang kat tengah ni, 5 P2 lagi. Tak ada efek apa-apa. Jadi yang kat sini, 1p1 darab 5p2 darab dengan 4p1 Boleh faham? Guys. Boleh. Okey. Kalau boleh faham, cikgu nak teruskan ke um bahagian seterusnya. Okey, boleh tak kita extend sikit kelas hari ni? Kalau awak tak kisah, Cikgu nak extend 15-20 minit sampai habislah. tu? kita habiskan soalan. Boleh. Boleh, okey. Terima kasih. Cikgu nak pergi ke gabungan ataupun combination. Kombinasi. Okey, kombinasi ni, combination ni C ya. Simbol dia C sebenarnya adalah sebahagian daripada pilih atur tadi yang mana pilih atur itu adalah pilih kemudian atur. Gabungan ni sebenarnya pilih saja dia tak atur. Dia pilih saja. Sebagai contoh eh, cikgu ada A, B dan C. Cikgu ada tiga huruf. Tiga letters lah. Jadi kalau cikgu nak pilih dua daripada tiga. Jadi cikgu boleh pilih A dan B. Ataupun A dan C. Ataupun B dan C. Jadi, cikgu ada tiga sahaja kombinasi yang berbeza. Cikgu tak susun dia. Dia tak, ada, dia tak susun, maknanya A dan B, tak ada B dan A. Dia hanya ada huruf A dan huruf B. Cikgu bukan susun dia. Jadi, cikgu hanya pilih gabungan antara dua huruf sahaja. Jadi, dekat sini kita panggil tiga uh, gabungan. Ataupun tiga combination ataupun tiga pilihan. Okey, bukan susunan eh. Kalau awak kata tiga susunan itu kena susun. A B B A dua susunan berbeza. A C C A dua susunan berbeza. B C C A dua susunan berbeza. Jadi enam susunan semua. Tapi kalau gabungan hanya tiga gabungan. A dan B gabungan pertama, A dan C gabungan kedua, B dan C gabungan ketiga. Jadi gabungan itu sebenarnya dia kita pilih dulu dan kita tak susun dia. Kita hanya pilih sahaja. Okey. Dari segi formula, contohnya, formula dia kalau kita ada n objek, okey, kita nak pilih r objek daripada n objek kita nak pilih r objek. Maka ncr itu saja. Formula dia adalah n. C, R ok, boleh faham ke sampai sini? boleh ok, mari kita tengok eh katakan contoh cikgu nak bagi contoh dalam kelas tingkatan 5 merah ada 20 orang pelajar ok, dalam tingkatan 5 merah, on merah ni ada 20 orang pelajar. Okey. 5 orang akan dipilih untuk membentuk jawatankuasa kebersihan kelas. Okey. AJK kelas. AJK kebersihan kelas. Jadi kita nak 5 orang daripada 20 orang. Okey. Jadi berapa susunan, berapa pilihan ataupun gabungan 5 orang ataupun berapa jawatan kuasa yang berbeza? Soalan tanya biasa macam itulah. Berapa jawatan kuasa yang berbeza boleh dibentuk daripada 20 orang ini? Jadi 20 orang kita nak pilih 5 sahaja. 20 C5. Bila awak tekan kalkulator, 20 C5 20 C5. C tu yang sebelah P eh. Dia punya button tu yang dekat sebelah dengan NPR tadi sekarang NCR. 20 C 5. 1 5 5 0 4. Boleh faham? Contoh yang mudah ni? Boleh. Ha, okay. Sekarang cikgu nak explain pasal dia punya formula sikit. NCR ni formula dia ialah kita tekan kalkulator memang kita dapat nombor terus. Dia punya formula asal dia ialah n factorial bahagi dengan r factorial darab dengan n minus r factorial. Ini formula asal dia lah ncr. Yang tadi npr yang tadi ya eh, yang mula-mula tadi formula asal dia ialah n factorial bahagi dengan n minus r factorial. Okey, kalau awak nampak apa beza antara formula yang pertama dengan formula yang kedua ialah formula yang pertama ni iaitu C ni dia ada bahagi dengan R. Bahagi dengan R factorial. Okay, sebenarnya R factorial itu adalah part, bahagi, uh, part susunan. Sebagai so, contoh macam ni. Cikgu ada, katakan eh, cikgu ada N object. Sekarang cikgu pilih art. Pilih art objek. Pilih dulu eh. Tak susun lagi. Pilih saja. Jadi kat sini adalah N, C, R. Kemudian lepas pilih cikgu susun. Cikgu susun R objek. Susun R objek adalah R factorial. Jadi kalau kita combine dua step ini. Kita combine pilih dan atur. Sebenarnya ini adalah pilih atur. Jadi pilih atur sebenarnya adalah NPR. Jadi dengan kata lain, NPR ini sebenarnya adalah NCR darab dengan r vektorial. Cikgu jangan tunjuk perkaitan antara dua formula ni kat awak. Cikgu ulang sekali lagi eh. Pilih atur ni sebenarnya dua proses. Pilih dan atur. Kalau cikgu ada n objek nak pilih r, maka dekat sini adalah NCR. Pilih baru Kemudian ato. Ato R objek, maknanya ato R factorial. Kita combine dua ni, dia jadi satu nama iaitu pilih ato. Formula pilih ato adalah NPR. Jadi sebenarnya NPR ini adalah kombinasi ataupun gabungan dua stages, dua step. Pilih dulu, kemudian ato dia. Ataupun in short kita panggil pilih ato dan in short kita guna formula NPR. Okey, sekarang cikgu nak tunjuk soalan yang apa yang soalan gabungan boleh tanya. Soalan dalam bab gabungan eh. Soalan nombor dua. Soalan nombor dua. Mana kita tengok. Kelas empat melo ingin melantik seorang pengerusi, seorang naib pengerusi, seorang setiausaha dan seorang lima AJK kebersihan daripada ahli kelas seramai 20 orang. Okey, jadi kita ada 20 orang. Daripada 20 orang ini, kita nak satu pengerusi. Kita nak seorang naib pengerusi. Seorang SU. Dan 5 orang AJK kelas. 5 orang AJK kebersihan. Okay. Berapa banyak lantikan berlainan boleh dilakukan jika seorang murid hanya memegang satu jawatan sahaja. Jadi nak selesaikan yang ini ada dua kaedah. Eh? Cikgu ajar awak dua-dua. Kaedah yang pertama. Kaedah yang pertama. Awak tengok dekat sini. Daripada 20 orang, kita nak pilih satu pengerusi. Kita nak pilih satu pengerusi. Eh? Daripada 20 orang, nak pilih satu pengerusi. Ini adalah 20 si satu. Seorang pengerusi. Boleh faham tak? 20 si satu dapat daripada mana? Guys. Boleh. Okey. Jadi 20 orang daripada satu kelas ini kita nak pilih satu pengerusi. Okey, sekarang seorang dah jadi pengerusi, tinggal je 19 orang. Kita akan lantik satu naik pengerusi. Okey, jadi 19 C1. Dan kita darab kerana kita nak lantik seorang lagi SU. Jadi 18 C1 dan kita nak seorang lagi kita nak 5 orang lagi daripada baki kita dah 3 orang kita dah lantik kita ada masih 17 orang yang boleh jadi AJK maka 7 orang ini kita nak 5 orang jadi jawapannya ialah untuk kaedah yang pertama ini 20 C1 darab 19 C1 darab 18 C1 darab 17 C5 jadi ini adalah bilangan AJK ataupun bilangan lantikan yang boleh kita lakukan dalam mengisi jawatan-jawatan dalam kelas. Boleh faham tak sampai sini? Okey. Sekarang cikgu nak tunjuk kaedah yang kedua. Kaedah yang kedua ni kaedah yang pertama. Alternatif eh. Kaedah yang kedua, kaedah yang kedua, Dengan betul-betul. Kaedah yang kedua ni, cikgu nak guna permutation. Permutation ni bermaksud untuk tiga jawatan spesifik yang pertama ni, iaitu pengurusi, naik pengurusi dan setiausaha, kerana jawatan ini sangat spesifik, dia seolah-olah macam kalau pelajar A jadi pengerusi, dia tak sama dengan kalau pelajar A jadi naik pengerusi. Dia adalah lantikan yang berbeza. Jadi jawatan kuasa yang berbeza. Siapa jadi bos, dia uh, Maknanya manajemen yang berbeza lah. Jadi, dalam situasi macam ni, dia seolah-olah macam susunan itu penting. Jadi kalau susunan penting, untuk tiga jawatan yang spesifik di atas itu, itu kita boleh pilih 20 orang, kita pilih dan atur mereka bertiga untuk tiga jawatan yang berbeza. 20 orang, kita akan pilih dan atur tiga orang untuk mengisi tiga jawatan berbeza. Jadi 30, 20 P tiga. Untuk tiga jawatan pertama. Okey, untuk lima jawatan yang bawah tu, yang AJK, lima jawatan ni tak ada beza. Kalau orang yang pertama ni jadi AJK satu, dia tak ada AJK dua, AJK tiga, dia AJK yang sama. Bukan jawatan yang berbeza-beza. Jadi lima orang AJK ni adalah lima orang AJK yang sama. Jadi dengan kata lain, susunan tak penting. Dalam kes ini, untuk mengisi lima jawatan AJK, susunan tak penting. Jadi awak darab 17 C5. Jadi awak tekan jawab, awak tekan calculator, awak akan dapat jawapan yang sama. Iaitu 42,000, 42,325,920 cara untuk mengisi untuk mengisi jawatan-jawatan di atas. Boleh faham tak? Cara pertama dan cara kedua. Cara pertama itu kita pilih kita pilih, pilih seorang-seorang untuk mengisi satu jawatan, satu jawatan, satu jawatan. Yang cara yang kedua ini, kita pilih tiga orang terus dan kita susun mereka bertiga. Untuk tiga jawatan berbeza. Sebab itu, kita guna P. Pilih dan susun tiga orang at one shot. Okay guys. Jelas ke tak jelas? Kalau tak jelas, eee. saya kena ulang. Okay. Mari kita pergi tengok soalan seterusnya. Soalan nombor tujuh. Bagi yang nak keluar, uh, cikgu tak kisah eh, boleh keluar dulu. Cikgu nak habiskan soalan ni bagi yang nak stay, cikgu nak tambah dalam 15 minit. Uh, tapi kalau awak ada hal, ada kelas lain ke, tak ada masalah lah, boleh keluar terus. Satu pasukan bahas terdiri daripada lima orang pelajar. Soalan nombor tujuh eh. Satu pasukan bahas terdiri daripada lima orang pelajar. Pasukan lima pelajar itu dipilih dari empat ketua darjah. Jadi kita nak lima orang ni, Lima orang ini akan dipilih dari empat ketua darjah dua penolong ketua darjah dua penolong ketua darjah dan enam orang pengawas enam orang pengawas hitung bilangan cara yang berlainan supaya pasukan itu dapat dibentuk jika tiada syarat dikenakan okey tiada syarat dikenakan maknanya Siapa-siapa pun antara mereka berdua belas ini, dua belas orang ini, dua, orang ketua darjah, dua orang penolong ketua darjah dan enam orang pengawas ini, siapa-siapa pun mempunyai peluang yang sama untuk masuk pasukan bahas. Jadi untuk soalan yang pertama ini, tanpa sebarang syarat dia kata, siapa nak try? Apa jawapan dia? Ada dua belas orang, tapi kita nak pilih lima saja masuk tim debate. Susunan tak penting. Kerana kita nak hanya kombinasi. 12 C5. Itu saja. 12 orang dan pilih lima. 12 C5, 792. Okey, boleh faham tak? Cikgu nak tambah soalan B ni. Eh? Cikgu nak tambah soalan lagi. Kalau dia kata Pasukan ini mesti mempunyai sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya eh mesti mempunyai sekurang-kurangnya seorang eh uh, se, uh, se, seorang penolong ketua darjah. Mesti mempunyai sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya satu penolong ketua darjah. Ah ha, jadi sekarang kita dah ada satu syarat. Cikgu nak tanya awak. Kalau sekurang-kurangnya satu penolong ketua darjah, bermaksud apa? Sama ada satu penolong ketua darjah dan empat orang lain-lain. Lain-lain ni tak kisahlah pengawas ke ketua darjah. Atau dua penolong ketua darjah dan tiga lain-lain. Boleh faham eh? Jadi ada dua situasi kita kena consider. Kalau dia kata sekurang-kurangnya satu penolong ketua rajah, maknanya kita nak sama ada satu penolong ketua rajah atau empat lain-lain, atau dua penolong ketua rajah dan tiga lain-lain. Boleh faham sampai sini? Boleh. Okay. Jadi daripada dua orang penolong ketua rajah, kita nak satu. Kita, kita consider yang pertama, 2C1 darab dengan okey empat orang lain-lain ni termasuk ketua darjah dan pengawas lah 10 10 c jadi kita kena darab yang ini sebab dia dan satu penolong ketua darjah dan empat lain-lain atau apa bila atau kita kena tambah alternatif kedua atau ni option kedua dua penolong ketua darjah dan tiga orang lain-lain. Tiga -lain. orang lain-lain tu bermaksud daripada sepuluh orang ketua darjah dan enam orang pengawas, kita nak tiga orang. Tak kisahlah siapa tiga tu. Jadi tiga orang lain-lain. Sepuluh, -lain. C, tiga. So daripada sini boleh tekan jawapan, tekan kalkulator dan tekan jawapan. Okey, cikgu nak tunjuk contoh satu lagi tambah. Ha, cikgu nak tambah soalan. Kalau soalan kata, pasukan tempat itu mesti mempunyai Sekurang-kurangnya seorang sekurang-kurangnya a mesis ya Sekurang-kurangnya seorang ketua darjah, seorang kata sekurang kurangnya satu ketua darjah satu penolong ketua darjah dan satu pengawas. Ha, sekarang dia sudah letak syarat yang complicated. Tim, debate tim kita ni, yang lima orang ni, dia nak ada wakil daripada semua jawatan. Seorang ketua darjah kena join. Sekurang-kurangnya seorang ketua darjah. Sekurang-kurangnya seorang penolong ketua darjah. Sekurang-kurangnya seorang pengawas kena ada. Ha, jadi, sebelum kita jawab soalan ini, kita kena senaraikan semua possibility kombinasi pemegang jawatan. Contohnya macam ni eh. Kita ada satu ketua darjah. Kita ada um, satu penolong ketua darjah. Dan tiga orang pengawas. Ini pun okey. Okay. Atau satu ketua darjah. Dua penolong ketua darjah. Atau dua pengawas. Okey. Ini pun okey. Mesti ada minimum. Uh, ini kombinasi kedua lah. Atau dua ketua darjah. Satu penolong ketua darjah. Atau dua pengawas. Okay. Dan dua pengawas. Okay. Ini atau, atau, atau semua ni. Um, apa lagi kita boleh buat? Dua ketua darjah. Dua penolong ketua darjah. Satu pengawas. Ada lagi tak kombinasi lain? Kalau kita ambil 3 dekat sini, penolong ketua darjah ketiga ketua darjah. Jadi kalau kita buat 3 ketua darjah, satu penolong ketua darjah, pengawas dah tak boleh masuk dah. Sorry, pengawas boleh masuk lagi. Ha, pengawas boleh masuk satu pengawas. Ini boleh lagi. Satu P boleh. Okey, ini saja. Ada 5 saja. 5 kemungkinan. Satu ketua darjah, satu penolong ketua darjah, tiga pengawas. Satu ketua darjah, dua penolong ketua darjah, dua pengawas. Ha, dan sampai yang terakhir. Jadi lima kemungkinan kita boleh susun debate team kita tadi yang terdiri daripada sekurang-kurangnya seorang ketua darjah, seorang penolong ketua darjah dan seorang pengawas. Ini yang sekurang-kurangnya semua kena ada wakil lah. Ha, jadi... Jadi setiap kombinasi ini kita buatlah satu persatu. Jadi untuk kes yang pertama, ketua darjah ada berapa orang? Ketua darjah ada empat. Jadi untuk kes yang pertama, empat C1. Penduduk ketua darjah, dua C1. Pengawal ada enam, enam C3. Okey, ini untuk yang pertama. Tambah empat C1 darab dua C2 darab enam C2. Ini untuk yang kedua tambah 2C2 darab 2C1 darab 6C2 Ini untuk yang ketiga. Untuk yang keempat 2C2 darab 2C2 sorry 4C2 eh bukan 4 orang ketua darjah. 4 orang ketua darjah 4 orang em um, 4 orang pilih 2 2 orang pilih 2 dan 6C1. Yang kelima dan yang kelima yang terakhir daripada 4 pilih 3 daripada 2 pilih 1 daripada 6 pilih 1. Jadi ada 6 kombinasi yang mungkin. Jadi kita tambah semua kita dapat jawapan. Ini soalan yang cikgu reka ni yang terakhir ni soalan C ni. Soalan yang complicated lah. Kalau soalan nak pusing-pusing lah kalau nak tanya. Dia boleh pusing-pusing macam ni. Cikgu. Ya? Yeah? Ini mesti list out eh? Ah, mesti list out. Tak ada cara lain lah. Kalau kita okay. list out, kita tertinggal kombinasi dia. Okey, cikgu nak pergi ke soalan nombor 8. Dua soalan lagi. Tiga soalan lagi sebelum kita berhenti. Eh. Tiga soalan lagi. Soalan nombor 8, cikgu pergi very quickly. Dikata suatu rombongan terdiri daripada lima orang ahli akan dipilih daripada tujuh orang perempuan. Ada tujuh perempuan dan tiga lelaki. Kita nak pilih lima orang saja. Lima orang saja. Jawatan kuasa, lawatan. Cari bilangan cara rombongan dapat dibentuk supaya mengandungi tidak lebih daripada dua orang lelaki. Okey. Tidak lebih daripada dua orang lelaki bermaksud berapa orang lelaki? Okay, dua. jawatan Kuasa ni lima orang Kita kata tidak lebih daripada dua orang lelaki Jadi berapa orang lelaki yang boleh diterima? Dua Dua lelaki, satu. tiga perempuan Atau Satu lelaki, lelaki satu. Empat perempuan Atau satu. Tidak ada lelaki langsung pun boleh Jadi ada tiga kemungkinan Untuk kita susun Lima orang jawatan Kuasa rombongan ini dia mesti mengandungi tidak lebih daripada tiga orang lelaki. Tidak lebih, sorry. Tidak mengandungi tidak lebih daripada dua orang. Bermaksud dua orang atau satu orang lelaki. Ataupun kalau tak ada lelaki pun okey. Ha, semua perempuan yang pergi pun tak apa. Okay, jadi untuk yang ini. Tiga lelaki nak pilih dua. Tujuh perempuan nak pilih tiga. Okay. Yang ini. Ada tiga lelaki nak pilih satu. 7 perempuan nak pilih 4. Tambah. Yang ini pula, daripada 3 lelaki nak pilih, tak pilih langsung. Pilih kosong. Dan daripada 7 perempuan nak pilih 5 orang. Jadi, tambah. Itulah jawapannya. Okey, 231. Okey, boleh faham tak? Guys, soalan nombor 8. Boleh. Boleh. Okay. Sekarang cikgu nak tunjuk soalan nombor 9. Ini soalan yang pernah keluar dalam peperiksaan percubaan tahun lepas ke dua tahun lepas. Kan satu uh, negeri lah. Cikgu letak kat sini sebab dia soalan aras tinggi sikit eh untuk kita bincangkan. Okey. Untuk soalan macam ni cikgu nak tunjuk satu kaedah yang mudah je. Dia ada dua kaedah. Kaedah satu lagi complicated lah itu pembuktian cara algebra dia complicated sikit tapi cikgu nak tunjuk cara mudah je untuk awak. Kalau kita perasan NCR ni tengok eh kalau awak letak nombor eh n ni 10 awak tekan n c 1. 10 c 1 awak dapati jawapan dia adalah 10. Okey. Cuba awak tekan n c 9. Dapat berapa? 10. Dapat 10 juga. Okey. Sekarang bagi kombinasi lain. 10 sorry. 3C1. Cuba tekan kalkulator. Ke dapat 3 kan? 3C2 dapat berapa? Itu Dapat 3 juga. Hmm. Ha, kalau awak perasan, dia punya pattern dia macam ni. Hmm. Kalau N C R dia akan always sama dengan N C N minus R. Sorry, N minus R. Dia akan always sama nilai dia. Contohnya kalau ada N adalah 10, awak ada R sama dengan 2, maka uh, 10 C2 awak akan dapati sama dengan 10 C8. Iaitu 10 tolak 2 sama dengan 8. Dia alur sama. Dia datang daripada mana sama tu? Kerana dia datang daripada formula. Ha, cikgu tunjuk sikit lah. Formula dia kata LCR adalah N factorial, R factorial, jadi N tolak R factorial. Ini adalah formula dia lah. Kalau N C N minus R, Awak akan dapati dekat atas ni adalah n factorial. Dekat bawah ni adalah n n tolak r factorial dan n tolak n tolak r. Kalau awak dapat awak perasan yang di sebelah kanan itu dia boleh ringkaskan jadi r factorial. n tolak n jadi kosong. Ha, jadi dua ni dua ni sama sama. Tengok yang atas dengan yang bawah sama. Jadi secara umumnya, NCR adalah sama dengan NC minus R. NC N minus R. Dia sama. Okey, jadi untuk soalan nombor 8 ini. Kalau soalan kata YCM sama dengan YCN Maka awak akan dapati bahawa M dengan N ini, hasil tambah dia mesti sama dengan Y. Y sama dengan M tambah N. Kalau dia sama, dia mesti hasil tambah dia kena sama dengan yang atas tu balik. Okey, itu soalan nombor 8. Dan soalan nombor 9. Tak faham eh? Nak saya ulang sekali lagi? Faham dulu. Tak faham? Tak faham ke faham? Tak faham. Tak faham. faham. Okey, okey. Tak faham. Saya ulang sekali lagi. Cikgu explain dari segi formula. N C R. Formula dia kata ini bersamaan dengan N factorial per R factorial kurungan N minus R factorial. Ini ini yang formula katalah. Okey. Sekarang cikgu tukar N C N minus R. Dekat bawah tu N minus R. Dia kutukan sikit formula dia. Dekat atas tu N. Bawah tu N minus R. Ini eh? Dia akan, dia akan ini sama dengan ini. Jadi yang ini sama dengan yang ini. Yang ini adalah tolak dua tu. N minus R tolak. Yang, yang ini tolak dengan yang ini. Dapat yang hijau. Jadi yang ini tolak dengan yang ini, awak akan dapat N minus N tolak R. Cikgu cuba tunjuk sekali lagi ya, dari segi formula. Tapi kalau awak tak faham juga, tak apa. Cikgu tunjuk cara ringkas je lagi. N factorial sama dengan, bahagi dengan N minus R factorial. Jadi N tolak N tolak R, jadi R saja dekat N Yang tolak N akan hilang. Jadi kalau awak perasan, dua ni sama. Okey, jadi kesimpulan apa kita boleh buat kat sini. N CR sebenarnya sama dengan N C N minus R. Ini kesimpulan yang kita boleh buat lah. Okey, apa maksud dia? Maksud dia macam ni. Kalau awak ada suatu contoh eh. Awak ada N sama dengan 10. Awak ambil R sama dengan 2 awak dapati 10C2 akan sama juga dengan 10C8. Iaitu N10 tolak 2, 8. Kalau awak ambil 10C3, awak akan dapati dia sama dengan dengan 10C7. Iaitu 10 tolak 3 sama dengan 7, jadi 10C7. Ataupun kalau awak ambil C, 10C4, awak akan dapati nilai dia sama dengan 10C6. Awak boleh verify dengan kalkulatorlah. lah. Kalau awak tak yakin. Okay, boleh faham tak setakat ni? Kalau cikgu ambil N sama dengan 10, jadi kalau 10C2 dia akan sama dengan 10C8 kerana 2 dengan 10, 2 dengan 8, jumlah uh, 8 ini adalah 10 tolak 2. Oh. Atau kalau, boleh faham sampai sini? Boleh, boleh. Okay. okay. Jadi, kalau kita ada, kita ada secara umum soalan nombor 9 tu, Y, C, M sama dengan Y, C, N. Jadi awak perasan yang ini tambah dengan yang ini, dia mesti tambah dengan sama dengan N itu balik. Jadi Y itu Semua M tambah ya. N. Y itu sebenarnya M tambah N. Semua sama punya. Ah, ha, Dia akan sama. Dia akan sama kalau hasil tambah dia tu sama dengan Y lah. Contoh je macam ni. Saya rasa awak tak berapa jelas lagi. Kalau saya ada N sama dengan 5 lah. 5 eh. N sama dengan 5. Tengok ni. Saya buat betul-betul. Kalau awak cari 5C1. Awak akan dapati nilai dia sama dengan 5C4. Kenapa? 1 tambah 4 dapat 5. Ataupun awak tekan kalkulator 5C2, awak akan dapati dia sama nilai dia dengan 5C3. Kenapa? 2 tambah 3 sama dengan 5. Kalau 2 ni, dia mesti dapat hasil dia sama dengan yang atas balik. Jadi, kalau YCM sama dengan YCN, maka kita akan dapati bahawa Y ni sama dengan M tambah N. Okey, so itu soalan nombor sembilan. Soalan satu lagi, soalan terakhir untuk pagi ni. Soalan nombor sepuluh. Dikata diberi N orang bersalaman antara satu dengan lain. Jika semua orang bersalam dengan jumlah dan jumlah persalaman ialah 45, cari nilai N. Okey, katakan awak ada kawan-kawan lah. Berapa orang? N orang kawan-kawan. Saya tak tahu berapa orang awak ada kawan-kawan. Tapi bila awak jumpa, setiap orang akan bersalam antara satu sama lain. A bersalam dengan B. A akan bersalam dengan C. A bersalaman dengan D, A bersalaman dengan E, B akan bersalaman dengan C, B akan bersalaman dengan D, B bersalaman dengan E. Semua orang akan bersalam antara satu sama lain. Okey, katakan jumlah persalaman. Jumlah persalaman adalah 45. Maka soalan tanya, ada berapa orang yang dalam grup tersebut? N orang tadilah. Berapa N? Berapa orang yang dalam grup tersebut yang menghasilkan 45 persalaman? Boleh faham tak soalan ni tanya apa? Okay, jadi cara nak kira dia macam ni. Bersalam ni sebenarnya adalah N C 2. Daripada N orang, dia memerlukan 2 orang untuk bersalam. Okay? Satu persalaman memerlukan 2 orang. Jadi N C 2 sama dengan 45 persalaman. Jadi kalau kita pick dua orang pertama bersalam, A dengan B bersalam, itu baru satu persalaman. A dengan C, itu baru dua persalaman. A dengan D, itu baru persalaman ketiga. Jadi total persalaman 45. Jadi daripada N orang, satu persalaman perlukan dua orang, jadi N C2 sama dengan 45. Okay. So daripada sini kita nak selesaikan. Lah. Ada dua cara untuk selesaikan uh, untuk selesaikan soalan ini. So, uh, cara yang pertama, cara pertama awak try trial and error. Trial and error. Trial and error ni try and error lah. Okay. Yang mana awak cuba masuk lah. Uh, N dia mesti lebih besar daripada 2. Dia tak boleh, dia paling kecil 2C2. Awak try ke, dapat 2C2, 1. Awak try 3C2, 3C2 awak dapat 2. Okay. Awak terai lah. Sampai jawapan 10C2, awak akan dapat 45. Sebab N ni, bilangan orang ni, dia bukan nombor perpuluhan. Dia nombor dia nombor bulat. Jadi kita boleh try-try dengan kalkulator, tak susah pun. Kita try 9 kali dapat jawapan 45. Jadi jawapannya N sama dengan 45. Okey, untuk kertas 1, awak boleh try and error, dapat jawapan, terus betul lah, tak ada masalah. Okey. Kalau awak nak kira cara kedua, cara pengiraan, yang ini cara pengiraan, cikgu nak tunjuk eh, dia panjang sikit lah. Iaitu NC2 sama dengan 45. Formula dia adalah N factorial, 2 factorial, N tolak 2 factorial sama dengan 45. Okey, 2 factorial cikgu bawa ke kanan, 2 factorial adalah 2. Jadi n factorial per dengan n minus 2 factorial sama dengan 90. 2 darab 45 sama dengan 90. Okey, dekat sini pay attention eh. Macam mana cikgu nak pemudahkan dia. Factorial ni, nota eh. Factorial ni dia punya ciri-ciri dia kalau kita ada n factorial. Ini bersamaan dengan n darab n tolak 1 darab n tolak 2 darab sampailah 1 last sekali jadi kalau kita nak berhenti tak nak tuliskan sampai belakang kita boleh tulis ini sebagai n tolak 1 faktorial yang mana bahagian belakang itu sebenarnya n tolak 1 faktorial lah ataupun kita boleh tulis sebagai n darab n tolak 1 darab n tolak 2 faktorial yang belakang itu sebenarnya n tolak 2 faktorial. Boleh faham tak? Dia punya ciri-ciri faktorial ni. Dan seterusnya macam itulah. Boleh faham tak yang ini? Yang nota ni. Faham. Boleh. Okay, kalau faham yang itu, dekat sini apa cikgu akan buat ialah n darab n tolak 1 darab dengan n tolak 2 faktorial bahagi dengan n tolak 2 faktorial. Sebab cikgu nak cancelkan n tolak 2 faktorial dengan n tolak 2 faktorial dekat bawah. So boleh cancel. Jadi sekarang yang tinggal dekat situ ialah n tolak 1, n darab n tolak 1 sama dengan 90. Okey, kembangkan dia. n kuasa 2 tolak n tolak 90 sama dengan kosong. Awak tekan kalkulator, awak akan dapat n sama dengan 45 yang nombor bulat lah. Yang nombor pecahan atau nombor negatif kita tolak lah. Ha, jadi sebab n mesti nombor whole number ataupun nombor bulat. Ha, jadi inilah jawapan untuk pengiraan. Tapi cikgu rasa kalau awak tak berapa jelas, awak boleh try and error je. Soalan macam ni awak boleh try-try saja. Cikgu. Oh, ya? Yeah? Cikgu soalan tak ni dengan n. Soalan tak? Ah, oh, bukan 45. 10-10. Okay. Apa? Apa awak nak tanya tadi? Uh, nak tanya yang NC2 itu dua dari mana? Dua ni datang daripada kerana untuk bersalam dia perlukan tiga orang. Dia perlukan dua orang. Oh. Okay. Eh, ha, bersalam dua orang. Katakan eh, katakan awak create satu bersalam eh, tiga orang lah. Awak create bersalam tiga orang. Jadi NC3 lah kalau dalam kes macam tu. Satu bersalam perlukan tiga orang. Jadi dua tu datang daripada untuk satu bersalam dia perlukan dua orang. Untuk jadi satu persalaman. Faham. Faham eh? Okey, satu lagi contoh terakhir sebelum kita ber berpisah. Katakan eh, cikgu ada lima titik. Titik A, ada lima titik. Dua, tiga, empat, lima. Okey, daripada lima titik ini, berapa segitiga yang boleh dibentuk daripada lima titik ini? Okey, ada lima titik. Berapa segitiga yang boleh dibentuk daripada lima titik ini? ini? Soalan dia macam bersalam tadi. Cikgu nak tanya awak, untuk bentuk satu segitiga, perlukan berapa titik? Tiga. tiga. titik. Awak sambung tiga titik, awak dapat satu segi tiga. Okey, jadi lima C tiga dekat sini. Berapa bilangan segi tiga? Awak tekan kalkulator, lima C tiga sama dengan? Sepuluh. Berapa? Sepuluh. Sepuluh eh? Lima C tiga sama dengan sepuluh. Okey, sepuluh. Jadi sepuluh ni, ini satu segi tiga. Ini segi tiga kedua. Ini segitiga yang ketiga. Okey. Sekarang kita dah ada segitiga tiga. Ini segitiga yang keempat. Yang tengah ni lima. Yang keenam. Okey. Ini segitiga yang ketujuh. Segitiga yang kelapan. Segitiga yang kesembilan. Dan satu lagi. Awak, awak kena cari sepuluh segitiga. Satu, dua, tiga. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5. Okey. Segi tiga yang ke sepuluh. Okey, saya ulang sekali lagi. Nak senarai dia jadi pening sikit lah. Ini sambung tiga titik. Dapat satu segi tiga. Sambung tiga titik yang kedua dapat segi tiga yang kedua. Sambung tiga titik yang ketiga, dapat segi tiga yang ketiga. Okey, itu tiga segi tiga. Oh, ya. Yeah. Ini kita sambung tiga titik pula, dapat segi tiga keempat. Ini segi tiga yang ke... Okey, dan segi tiga yang ke enam. Okay, sampai sini, kita sambung segitiga yang ketujuh. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sembilan segitiga. Okey, mana lagi satu lagi segitiga? Okey, yang memang ya. Eh? Tapi yang penting, kaedah dia sama. Iaitu ada sepuluh, ada lima titik. Kita nak bentuk segitiga, kita perlukan sambung tiga titik. Jadi berapa bilangan segitiga yang kita boleh bentuk? Kita boleh bentuk 10 segitiga yang berbeza. 5 C3. Okey, cikgu nak berhenti dekat sini. Um, cikgu akan upload video ni dengan PDF ini dekat grup. Video cikgu akan video awak nak dapat link awak kena PM cikgulah. PDF ni awak PM cikgu. Kalau ada apa-apa nak tanya boleh tanya dalam grup eh. Banyak benda yang awak belajar dalam masa satu jam setengah ni Hampir dua jam Yang mana benda ni awak akan jumpa dalam soalan-soalan Kalau awak buat latihan Berbagai-bagai jenis soalan lagi lah Yang boleh diuji Dalam masa sejam lebih ni Cikgu tak sempat nak tunjuk macam-macam soalan Tapi cikgu dah cover basics ha, The rest tu bergantung kepada latihan awak Ada apa-apa soalan nak tanya? Sebelum kita ber berhenti kat sini Tak ada okay, Kalau tak ada kita berhenti kat sini Terima kasih kita jumpa esok untuk topik ke barang kalian eh topik ke barang kalian okay bye thank you cikgu thank you cikgu thank you